Dul, minum dulu bro. Seven point six two maru ya bro. Ya bro, pigi pigi. Change lo, change lo. Repair, repair, repair. Itu, itu. Milai, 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 milai. Sombong, sombong, sombong. Aku ini maru, maru kuli, maru kuli. Kau dah uji, mana uji kau, bahi mah? Maru kuli, maru. Nongak cari apa ni? Satu. Nongak cari apa ni? Mana ni? Satu je di sini tak. Aku bawa asma. Kau ni mana? Kau jangan aku pergi dah. Kau di awal ni as. Nong nong mana? Kau ni lakukan ni. Si mi halal sa. Mi halal halal lakukan. Nama ni mat. Aku mi hil tau lah. Ribat tau apa? Si si mana? Si lain. Si le satu. Si le. Eh, next game tu guys ya. Hil tau nong mana? Kau ni kau ni lakukan ini mana? 양농시바와리입니다. 걸어도 걸어도 못 이건 들어 못 이건 들어 나를 따.